tukar lah. Pakai vacuum lah. Vacuum eh. Jawab tu. Aduh. Kopi si basah banjir Isu besar tu. Ini ada mak, minta maaf lah Dah, tutup. Banjir. Sampai ke sana tak? Kat sana tak basah? Sini dah tak basah. Bilik kau. Taklah. Basah. Sampai sini lah. Ni, basah kan? Dah macam manja apa lah. Tinggi juga. Tu. Tengok. Rak kasut. Rak buku kita.